Jadi kalau kita betul-betul mendirikan semayang, lepas semayang bagi salam itu, pastilah ada ingat kepada Allah yang berkobar-kobar. Ya, macam kita kata, datanglah masuk, kita katalah kekasih panggil kita, datanglah jumpa diri aku. Datanglah menghadap pada diriku, supaya engkau itu bertambah ingat pada diriku. Kalau kekasih kita panggil, begitulah. Kita masuk bilik jumpa dia, atau kita pergi di taman jumpa dia, atau kita pergi di publik jumpa, di mana saja. Kekasih sudah pernah hantar mesej dengan kita, datanglah jumpa diriku kerana ingat akan aku. Datanglah. Bila kita pergi jumpa dengan niat macam itu, kuat tak ingat dengan dia? Kalau betul tulen niat kita itu, tentulah kuatlah ingat. Begitulah, wa aqimis salata li zikri. Kalau kita faham suruhan, datanglah kamu, dirikanlah olehmu akan semayang kerana ingat akan aku. Kalau kita terima percaya sarah kalam itu, Al-Quran itu, syahrul Ramadan itu, unzila fil Quran itu, Quran itu yang dikaitkan dengan Ramadan ini yang kita sedang puasa ini, bahagian daripada puasa itu ialah bercakap tentang ilmu tentang puasa itu. Kalau kita faham wa aqimis salata li zikri itu, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang itu kerana ingat akan daku. Kalau satu hamba Allah betul-betul sembahyang di atas dasar ayat itu, tulus ikhlasnya, tidak bercampur, tentulah apabila dia beri salam saja berkobar-kobar ingat kepada Rabbul Jalil itu. Itu alamatlah. Kalau tak ada alamat itu, belum lagi lah, semayang lagi lah, periksa lagi lah apa yang kurang dalam amal kita itu. Tentu ada yang kurang itu, tentu ada yang tak muafakat itu. Mungkin niat kita sudah, tapi niat yang lari ke kiri, lari ke kanan, tidak tetap tumpuan niat itu. Struktur semayang ini, wa aqimis salah tali zikri, dan dirikan olehmu akan semayang, kata ulama tafsir, dan dirikan olehmu akan semayang itu, yakni as-salat zahir, semayang zahir. Tali zikri ini salatul batin. Jadi semayang itu walhasil terbagi pada dua. Ada baginya zahir, ada baginya batin. Zahir dan batin. Macam tadi adalah sirri dan jahri. Ya, mesti bergabung dua-dua itu. Yang di dalam dan yang di luar mesti bergabung sekali. Kita yang jadi masalah hari ini, kesatuan dan keselarasan ini, gabungan itu belum berlaku lagi. Mudah sangat kita ini kalau cakap dah hati mati, dah zikir akal pula mati, tak tahu nak fikir pula, tak ada nak hubung itu. Ya, kalau pandang dah terpusat itu, terlupa pula pandangan am ini. Kalau kita tumpu satu tiang itu, yang lain dah tak nampak. Anak latih bagaimana tumpu situ, nampak semuanya. Ini orang dapat hakikat zikir, orang dapat hakikat ilmu ini, dia luas, sempit, luas, sempit, luas. Dia tidak terhijab dengan sempit, nampak luas. Dia tidak terhijab dengan luas, nampak sempit juga. Nak jadi orang macam itu, 60 tahun, 70 tahun berada di atas muka bumi ini, mengikut jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni jejak langkah anbiya, auliya, siddiqin, syuhada wassalihin. Mengikut jejak langkah ini, nak sampai di situ, gabungan di antara ilmu dan zikir, zikir dan ilmu, sempit dan luas, luas dan sempit. Kita puasa pada tiap-tiap tahun itu, nak sampai di situ sebelum kita pejam mata nak balik kepada Allah dengan hati yang bersih daripada sifat-sifat mazmumah itu, sifat kekejian itu. Ghaflah lupa lalai itu antara sifat-sifat yang terkeji, dan ghaflah lupa lalai itu antara sifat yang tercela, sifat yang kejahatan. Wala takumna minal ghafilin, dan jangan kamu jadikan diri kamu itu daripada kalangan orang yang ghafil, orang yang lalai. Ini orang yang ghaflah lupa lalai. Maka ghaflah lupa lalai itu daripada kejahatan. Tegah daripada ayat itu, wala takum itu tegah haram, tegah yang syadid. Yani jangan kamu jadi, yani jangan kamu biarkan diri kamu, jangan kamu lepaskan diri kamu itu, yani jangan kamu bebaskan diri kamu itu
Hal keadaan duduk di situ, berjalan di sana, bebas, terlepas bebas, dengan tidak ada hadir ingat tumpu. Jangan. Wala takum minal ghafilin. Itu Al-Quran itu Ramadan itu bahagian daripada shaim itu masuk daripada syahrul Ramadan itu. Masuk itu. Tak keluar langsung itu. Sebab itu dalam sudut hadir ingat tumpu, ghaflah lupa lalai ini menjadi pasak tunjang amaliyah. Sebab itu kita cakap daripada awal hari yang pertama kita beriktikaf di sini, kita selalu ingatkan benda itu supaya dalam 10 hari ini kita nak ingat itu, nak dapat itu. Kita ulang lagi sampai dapat. Sampai kita faham. 60 tahun, 70 tahun nak dapat itu. Kalau tak dapat lagi, apa yang kita dapat? Kalau tujuan kita masuk kebun durian itu nak ambil buah durian tapi keluar kosong, yang keluar dapat kulit biji durian, apa yang kita masuk itu niatnya apa? Manusia itu akan dapat apa niatnya? Dia akan dapat, ya. Sebab itu wa aqimis salata li dzikri, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang itu karena ingat akan daku. Jadi niat kita nak sembahyang itu, nak dapat ingat itu niat kita. Lidzikri itu, wa aqimis salah itu sembahyang zahir, lidzikri itu sembahyang batin itu. Maka sembahyang batin ini dikaitkan dengan khusyuk. Datang satu kalimah baru pula, khusyuk. Khusyuk, apa makna khusyuk? Khusyuk ini maknanya 3 perkara. Pertama, menghinakan diri. Kedua, tetap anggota. Ketiga, hudur qalbi. Nampak, nak terangkan satu kalimat Arab itu kena ada 3 kalimat yang lain nak faham kalimat itu. Jadi bila kita sebut khusyuk, mesti ingat 3 perkataan itu. Apakah 3 perkataan itu? Pertamanya, menghinakan diri. Bagaimana menghinakan diri ini? Nanti kita akan terang. Yang keduanya itu tetap anggota. Yang ketiga itu hudur qalbi. Apa makna hudur qalbi? Yani ingat hati akan perbuatan sembahyang dan hadir hati kepada Allah pada ketika sembahyang itu. Sekira-kira kosong hatinya daripada barang yang lain daripada Allah, daripada masih Allah itu. Itu panjang ya, pening juga nak ingat itu. Ringkasnya khusyuk ini mana 3 perkara. Hina diri, tetap diri, hadir diri. Habis. Hina, tetap, hadir. Apa yang susahnya? Hina ini dihubungkan dengan ilmu tauhid. Ilmu tauhid ini, orang yang ada ilmu tauhid ini akan berlaku tazallulan, takhaddu'an, tawaddu'an, akan berlaku. Orang yang memahami ilmu tauhid ini, orang yang ada hakikat ilmu la ilaha illallah, hakikat ilmu thayyibah itu, kalimah tadi itu, dia akan mempengaruhi jiwanya menimbul sifat-sifat kehambaan. Antara sifat kehambaan yang unggul dalam fikir yang pertama itu dikaitkan fikir tentang kebesaran Allah, kasih sayang Nabi. Sifat yang pertama yang akan timbul pada orang yang berfikir tentang la ilaha illallah itu al-ajzu wal faqru. Al-ajzu wal faqru. Al-ajz, lemah. Yani tidak ada daya dan upaya melainkan dengan dia. Sedar itu. Wal faqru, sangat-sangat berhajat, berkehendak. Miskin, berkehendak. Apa? Jadi al-ajzu wal faqru. Sebab itu orang yang khusyuk ini, kalimah khusyuk ini, yang pertama dihubungkan dengan tazallulan, menghinakan diri. Sebab hinakan diri ini masuk di bawah sudut menyaksikan li'izzatih. Sebab tawadha'a kullu syai'in li'azamatih. Tawadha'a, merendahkan diri oleh tiap-tiap sesuatu itu li'azamati, bagi kebesarannya. Jadi berdepan kebesaran Allah,
kita jadi tawadhu', merendahkan diri. Wa dhalla kullu syai'in, wa dhalla ini menghinakan diri, dhalla li'izzati. Jadi zalla ini ada hubung kait dengan li'izzah, dengan kemuliaan. Sebab itu kita kalau berdepan dengan orang-orang mulia, kita rasa hina. Jadi ini dua sudut ya, sudut istighna, sudut iftiqar, sudut kehambaan, sudut ketuhanan. Gabungan dua sudut itu. Kan kemarin kita belajar ilmu tauhid, bila sebut ilah itu kan istighna dan iftiqar, sifat kekayaan dan sifat berkehendak. Yang hamba itu berkehendak, yang Tuhan itu memberikan segala kehendak hamba itu. Jadi sebab itu kalimah thayyibah ini dia terpusat pada al-ajzu wal faqru, pengenalan kesedaran di dalam itu tentang yang maha besar, yang maha kecil. Gabungan di antara al-ghani dan iftiqar itu sudah menjadi satu penyaksian, bukan pada pengetahuan yang belum sampai pada mata itu. Kita masih lagi berputar di pikiran itu, runabout pikir, tak boleh keluar lagi runabout itu, berputar di situ, pikir. Nah, bila jumpa guru yang sudah keluar runabout itu, dia boleh tarik kita keluar. Sebab itu gelombang kuat, itu gelombang pikir. Terlajak pikir, terlampau pikirlah, sampai tak ada zikir, terlajaklah itu. Nak keseimbangan gitu, bagaimana itu? Seimbang itu berkendakan penerangan, penjelasan yang terang jelas nyata, penerangan terang jelas nyata itu dia akan menggabungkan di antara fikir dan zikir. Mesti gabung. Sebab itu tawadha'a kullu syai'in li'azamati wa dhalla kullu syai'in li'izzati wa khada'a ini dan menyembah, wa khada'a kullu syai'in li mulki, dan menyembah oleh tiap-tiap satu itu bagi kerajaannya. Tengok daripada dua sudut itu, sudut merendahkan diri dikaitkan dengan kebesaran, sudut menghinakan diri dikaitkan dengan kemuliaan, sudut penyembahan itu dikaitkan dengan kerajaan. Wastaslama kullu syai'in li qudratih, dan menyerah oleh tiap-tiap satu itu bagi kekuasaannya. Jadi serah ini dikait dengan kekuasaan. Sebab itu satu orang kalau lawan tinju, dia akan tap out, dia akan pukul menyerah itu apabila orang yang defeatnya itu menggunakan kekuasaan yang tenaga yang ngemicitnya itu, apa dia buat? Surrender, serah itu taslim, wastaslama. Begitu juga negeri ini dengan negeri luar. Kalau negeri luar datang menjajah itu dengan kekuasaan bala tenteranya, kekuatan itu, tenaga itu, apa jadi negeri itu? Serah tak? Wastaslama kullu syai'in liqudratih. Sebab itu orang masuk Islam ini dia menyaksikan kudrah Allah. Sallama yusallimu tasliman. Orang yang serah ini betul-betul serah itu, mesti pengetahuannya itu sampai kepada kudrat Allah. Tak sampai pada kudrat Allah, serah juga, serah yang bengong lah. Itu yang kita banyak bengong itu, serah tak sampai itu. Tapi nampak hal semua amal-amal kita, amal orang serah ini. Tapi kalau suluh scan in, zoom in lagi tengok, tak sampai dalam tu. Mana di dalam tu ada ghaflah, lupa lalai, ada kekacauan, tabiat yang tak baik itu. Tapi terkadang guru mursyid nak didik susah sebab orang tak nak serah. Engkau nak serah, engkau nak dapat didikan, syarat pertama kena serah. Tapi zaman akhir orang takut nak serah sebab masing-masing sudah tidak percaya antara satu dengan yang lain. Sebab ada berbunyi orang yang memecah amanah, memang ada, tak salah juga. Jadi sebab itu takutlah, ya, takut kita masuk satu kaki dalam, satu kaki luar, bersedia nak lari. Agak panas kita guru ini, pam lari. Agak dia tekan kuat sikit lari, ya. Untuk guru pun satu juga, kalau dia nak tekan orang, tekan betul-betul seolah dia terlepas pula. Weh, janganlah tekan sangat. Perlu kita itu. Jadi nak jadikan keseimbangan, kestabilan, keadilan pertengahan ini agak sukar akhir zaman ini. Bukan tidak ada.